Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah hari ini, Rabu 28 September 2022, mengesahkan beliau akan mengetuai pembelaan Datuk Seri Najib Razak dalam permohonan semakan kehakiman keputusan Mahkamah Persekutuan yang menolak rayuan akhir bekas Perdana Menteri itu pada 23 Ogos lalu. Ya, saya kembali semula untuk semakan. Saya juga telah menulis kepada Mahkamah Persekutuan untuk meminta tarik perbicaraan awal bagi semakan itu, kata Syafie kepada Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan. Selain itu, anak guam saya, Najib, juga telah memfailkan petition untuk pengampunan diraja, katanya menurut The Edge. Menurut Syafie, Najib memfailkan petition untuk pengampunan diraja kerana percaya dia tidak diberi perbicaraan penuh dan adil di Mahkamah Persekutuan. Najib sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun di penjara Kajang selepas Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos menolak rayuan akhirnya terhadap sabitan kesalahannya membabitkan anak syarikat One Malaysia Development Berhad 1MDB SRC International Sdn Bhd SRC. Mahkamah Persekutuan mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan yang mendapati Najib bersalah atas 7 pertuduhan melibatkan RM42 juta dana SRC. Pada 28 Julai 2020, Mahkamah Tinggi menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap Najib selepas didapati bersalah oleh Hakim Datuk Mawad Nazlan Muhammad Ghazali terhadap 7 pertuduhan membabitkan SRC. 7 pertuduhan itu terdiri daripada 1 pertuduhan salah guna kuasa membabitkan pinjaman kumpulan wang persaraan KWAP RM4 bilion kepada SRC. 3 pertuduhan pecah amanah jenayah melibatkan RM42 juta dan 3 pertuduhan pengubahan wang haram. Pada 8 Disember 2021, Mahkamah Rayuan mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi. Susulan keputusan Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos untuk menolak rayuan terakhir Najib terhadap sabitan kesalahannya membabitkan SRC, bekas Presiden UMNO itu pada 1 September memfailkan petisyen untuk pengampunan diraja. Pada 6 September lepas, Najib yang juga ahli Parlimen Pekan memfailkan permohonan semakan sabitan di Mahkamah Persekutuan. Najib bagaimanapun kekal sebagai ahli parlimen dan statusnya hanya akan dimuktamadkan selepas petisyen untuk pengampunan diraja selesai menurut kenyataan Speaker Parlimen Tan Sri Azhar Azizan Harun pada 5 September. Pada Rabu, Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul memberitahu Zaini bahawa Mahkamah Persekutuan telah menetapkan 21 Oktober sebagai tarik pengurusan kes pertama untuk permohonan semakan sabitan Najib. Syafie berkata, telah memfailkan sijil meminta agar permohonan semakan sabitan didengar dengan segera kerana ia adalah kes habeas corpus. Dalam terminologi undang-undang, habeas corpus ialah cara undang-undang di mana seseorang boleh melaporkan penahanan atau pemenjaraan yang menyalahi undang-undang kepada mahkamah. Tindakan undang-undang juga melibatkan perintah mahkamah untuk membawa orang itu ke mahkamah bagi menentukan sama ada penahanan orang itu sah. Zaini yang sedang mendengar kes SRC kedua, Najib berhubung 3 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM27 juta, turut menetapkan 29 November sebagai tarik pengurusan bagi kes itu. Pertuduhan pengubahan wang haram RM27 juta terhadap Najib difailkan pada Februari 2019 sebelum perbicaraan RM42 juta SRC bermula pada 3 April 2019. Pada mulanya, pihak pendakwaan dalam kes SRC Najib mahu 3 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM27 juta dibicarakan bersama 7 pertuduhan
membabitkan RM42 juta, tetapi rancangan itu diubah kerana isu prosedur. Najib didakwa menerima RM27 juta itu di M Islamic Bank Berhad, Cawangan Jalan Raja Culan pada 8 Julai 2014.